Nah, telepon ng kakak tuh jatuh. Hai, kena orang. Apa? London. Offside. Malam bertukar nih kan dia punya asap.的宫廷建筑，由专业的解说员为您提供免费中文导游服务。免费中文导游服务从2点在新密门里边的服务处前开始。免费中文导游服务从2点在新密门。根据丰富的完整资料，在现有景福宫内举行的首尔交换考试。另外，从2点15分开始，在观望后开展首尔卷土10天活动，希望各位游客积极参与。谢谢。ご案内申し上げます。まもなく2時から朝鮮時代スポン礁交代儀式の再現行事が行われます。朝鮮時代宮殿の森や首都を取り囲んでいる城郭の入り口を守ることはスポン礁の最も重要な任務で王室の安全につながるためその責任は極めて소문장 교대의식 준비를 위한 소문문 빌시가 이어지겠습니다. The gate guards will be placed for the preparation of the guard changing ceremony. 接下来，为了首尔军换岗仪式的準備，軍士們調度到崗位上。続いて交代儀式を準備するため諮問軍が配置されます。
Apa? Gambar kita anu kan ini di sana kaki duduk kan. Gimana as? Oke, nah sini kan. Cak. Ay. Kaya ada gambar. Gambar, kenapa ya lah? Dua, tiga. Adi mau. Oke lah. Adi piai kaki gadais. Balik. Nah, ambil nih. Kenapa? Oke betul. Bang Adi. Jatuh. Jatuh. Biar jangan angkat, Jak. Sudah begini. Nggak biasa. Berlaku. Sudah balik. Nanti balik-balik tergoyang kan? Tidak tuh. Jaga. 1, 2, go. 1. Lamai lah. Bukan kan dari siring. Nah, siring pergi sana. Jadi nampak muka di. Dari sini. Itu aja. Tiga sana. Oke. Senang. 1, 2, go. 2. Oke. Lepas itu. Adik lalu malah. Pula apa? Alah. Ay. Cuh. Go away. Tidak. Ni. Sar jauh. Wih. Frozen. Buku Wan. Wow. Tasik mana kan? Ya. Buku oh. Cantik. Kalau foto shoot nih, Mas. Nggak betul nih rayakan, Bang. Begagal na tangan. Woi, cukup. I came out and then I feel cold. This is snowball, and that is Daniel. Hi. So this is a snowball. That is Danish, and yes.
video.